Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Akhirnya Yusuf Aslam menyuarakan tentang pandangannya mengenai Qajar, iaitu bapa kepada Ira Qajar. "Tak mahu ambil tahu hal Qajar," kata Yusuf Aslam. "Tiada yang perlu dibincang, nasi sudah menjadi bubur," katanya. Itu jawapan penerbit terkenal Datuk Yusuf Aslam 69 ketika ditanya adakah beliau akan bersemuka dengan Besan Qajar Saisi berhubung pernikahan anak mereka Syamsul Yusuf dan Ira Qajar yang hangat diperkatakan netizen. Yusuf berkata selain tiada keperluan, beliau enggan masuk campur dan mengeruhkan lagi keadaan. "Saya tidak mahu ambil tahu hal Qajar, lagipun kami memang tidak rapat. Kalau jumpa di luar setakat tegur begitu saja. Selama ini, iaitu sejak 4 dan 5 tahun lalu, apabila isu ini timbul, saya tidak pernah tanya pun kepadanya. Tidak manis rasanya kerana ini membabitkan dua pihak, iaitu anak dia dan anak saya," katanya kepada Berita Harian mengenai reaksinya jika Qajar berhasrat bertemu keluarganya bagi menjernihkan keadaan. Yusuf enggan mengulas demi menjaga hati banyak pihak, termasuk istrinya Datin Fatimah Ismail.